saya nak tunjukkan PC board washing machine Panasonic. Okey, problem dia adalah tak ada power, no power. Okey. So apa yang kita check bila no power ni, apa yang selalunya berlaku ialah transformer ni rosak. Okey, so macam mana kita nak check? Kita gunakan multimeter, tak kira lah digital ke analog ah. Okey, so kita tengok sini. Okey, ni adalah daripada primary voltage. Okey, ni secondary voltage yang ada tiga kaki ni primary voltage, kita letak kat sini. Satu tak kat sini. Nampak? Tak ada meter, meter tak bergerak. Meter tak bergerak. So kita kalih probe pun, kita pusing probe pun meter tak bergerak. Okey, yang bahagian secondary ada. Bahagian secondary ada bergerak. Okey. So mana kata secondary tak rosak, primary punya transformer coil yang rosak. Okey, so saya nak bandingkan yang okey. Tengok ah, ini board Panasonic juga. Okey. So kita check yang ni sama ada rosak atau tak rosak. Kalau tak rosak, kita boleh correct ambil dia punya. Sebab transformer ni tak ada jual. Tak ada jual dekat kedai. So kita kena ambil daripada board original. Okey, ni tengok ah, antara tiga kaki pin ni kan. Kaki 1 2 3 ni, ni adalah primary voltage. Okey, kita top probe. Nampak? Ada reading. Bermakna coil tu ada penyambungan. So coil tak putus. Okey. So kita letak kat sini pula. Ni adalah bahagian secondary. Okey, nampak? Tengok dekat meter, secondary voltage pun naik juga. Okey. So transformer ni tak rosak, kita boleh pakai. Itu saja. Okey. Tengok eh, yang ni kita boleh pakai sama saja. Brand Panasonic juga. So tak ada jual yang ni. Kita kena correct daripada board original. Terima kasih.